aja dekat rumah mak tu. Lagi? Aisyah kat sini. Lepas tu Aisyah ke Arosta. Okay, mari buat live action. Na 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 na. Cepat nyanyi lagu tu. Lagu Dato' Alif. Abang nak tegur. Lagu Razali lah. Ha, lagu Nabila Razali. Cepat nyanyi. Dengan Mami Aisyah. Okay. 1, 2, 3, action. Macam mana? Mami dengar Aisyah. Haa, Aisyah nyanyi dulu baru Mami Yelo nyanyi. Cepat. Tak serinya. Eh, macam tu ke? Na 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 na. Lagu je dua-dua. Lagu je dua-dua. Oh, lagu apa lagi? Na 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 na. Haa, macam tu ke? Na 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 na. Lagu je dua-dua. Lagu je dua-dua. Oh, lagu apa lagi? Na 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 na. Lagi? Aisyah kat sini. Lepas tu Aisyah ke Arosta. Okay, mari buat live action. Na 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 na. Cepat nyanyi lagu tu. Lagu Dato' Alif. Abang nak tegur. Lagu Razali lah. Ha, lagu Nabila Razali. Cepat nyanyi. Dengan Mami Aisyah. Okay. 1, 2, 3, action. Macam mana? Mami dengar Aisyah. Ha, Aisyah nyanyi dulu baru Mami Yelo nyanyi. Cepat. Tak serinya. Aisyah dekat rumah mak tok.